الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المقبول طوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله الخير كله بيد الله Masha'Allah, Allah La yasrifu su'a illallah Amma ba'du Alhamdulillah muslimin dan muslimat Mudah-mudahan kita semua dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Pagi tadi kita bercerita tentang Nabi tidak mendapat tempat di Taif. Nabi pulang dekat sampai dekat Nakhlah bertemu dengan jin. Jin mendengar bacaan Al-Quran Nabi, kemudian jin memeluk Islam. Kemudian Nabi singgah di kebun anggur milik Syaibah dan Rabi'ah anak Utbah. Kemudian Nabi mendapat uh, jamuan air kosong dan juga setangkai anggur. Dipersilakan Nabi makan bersama Zaid bin Harithah. Sebelum makan, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam membaca bismillahirrahmanirrahim. Hamba abdi ini nama dia Addas. Dia hairan melihat cara Nabi makan. Dia kata orang lain tak pernah baca apa yang kamu baca orang lain terus makan. Tapi kamu baca sesuatu. Nabi pun berdakwah kepada dia. Nabi kata dengan nama Allah kita syukuri nikmat Allah kita baca bismillahirrahmanirrahim. Nama tak Nabi Nabi ta'aruf dengan dia nama apa dia kata nama dia Adas. Nabi perkenai saya Muhammad. Nabi tanya kamu asal dari mana? Dia kata dari Nainawa. Satu kampung di Iraq nama Nainawa. Nabi kata, kampung kamu tu kampung yang hebat. Itulah kampung uh, Nabi Yunus bin Matta. Dekat dengan bandar Musil. Maknanya Nabi kita ni tahu kedudukan geografi. Ini uh, Nainawa dalam daerah Musil, dalam negara Iraq. Pernah melahirkan satu tokoh yang hebat yang bernama Yunus bin Matta alaihissalam. Dia terkejut. Dia kata macam mana Tuhan boleh kenal Nabi Yunus. Nabi Muhammad kata, Zaka akhi. Itu saudara saya. Dia Nabi, saya pun Nabi. Dia Rasul, saya Rasul. Saya, Rasul. saya kenal dia. Maka anda sini mengucap dua kalimah syahadah depan Nabi. Dia cium tangan Nabi. Bahkan, bukan takat cium tangan saja. Dia terlampau seronok. Dia cium juga kaki Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu cerita di kebun anggur seorang hamba yang bernama Adas memeluk Islam. Baik. Kemudian Nabi boleh masuk Mekah dengan perlindungan Mutaim bin Adi. Balik masuk Mekah ada orang besar yang melindungi Nabi maka Nabi berada dalam keselamatan lindungan Mutaim bin Adi. Kita sambung muka surat 38 kisah seterusnya qala al musannif rahimahullah wa adama an nafa'a bi ulumihi Darin amin isra'uhu sallallahu alaihi wasallam wa mi'rajuhu peristiwa isra dan mi'raj isra maksudnya perjalanan malam dari Mekah ke Palestin Adapun mi'raj itu dia isim. Dia nama sesuatu. Dan ismul alah, alat. Mi'raj ialah nama alat yang Nabi gunakan untuk naik ke atas langit. Itu makna mi'raj. Tangga, lif. Arab panggil ismul alah. Alat yang Nabi guna. Okay. Isra' menggunakan alat buruk naik atas langit menggunakan sejenis tangga yang dipanggil Mi'raj. Dalam Quran ada surah Ma'arij. Suratul Ma'arij jamak dari perkataan Mi'raj. Mi'rajun, satu tangga untuk naik ke langit. Mi'rajani, dua tangga. Ma'arij, isim taksir. Beberapa jalan tangga menuju ke langit. Surah Al-Ma'arij menceritakan lorong-lorong, jalan-jalan, highway, lorong, jalan yang dilalui oleh malaikat untuk naik ke langit. Setiap malaikat ada jalan dia, ada radar dia. Ada jalan dia, naik turun, naik turun. Tak pernah aksiden, tak pernah berlaga, tak pernah berlaku kemalangan. Jadi malaikat mempunyai jalan-jalan yang tersendiri. Ha, jalan khas untuk turun dan untuk naik. Itu nama suratul ma'arij. Baik. Isra perkataan masdar. Ha, sepatutnya mi'raj pun guna masdar. Al-Isra wal-uruj. Ha, macam itulah. lah. Al-Isra. Asra yusri isra'an. Araja ya'ruju urujan. Is Peristiwa al-Isra wal-uruj. Tapi lebih popular disebut Uh, al-Isra wal Mi'raj. Mi'raj tu alat alat yang digunakan naik ke langit. Kesesuaiannya ialah Al-Buraq wal Mi'raj. Al-Buraq alat perjalanan Mekah ke Palestin. Al-Buraq wal Mi'raj, bagus sesuai. Al Buraq alat, Mi'raj pun alat. Tapi dah menjadi satu nama, satu peristiwa yang bukan orang Melayu, orang Arab pun sebut Isra wal Mi'raj, Isra wal Mi'raj. Walaupun kalau di sudut bahasa yang lebih tepat Al-Isra Wal-Uruj Perjalanan Mekah ke Madinah Wal-Uruj Perjalanan bumi ke langit Al-Isra wal-Uruj Al-Buraq wal-Mi'raj Baru kena tata bahasa dia Tapi tak buat macam mana Dia juga panggil isim min babil ghalabah Dah jadi kebiasaan dah Disebut begitu maka diterima pakai Baik Uh, itu saya sebut tentang Penggunaan bahasa-bahasa dia lah Isra' wal-uruj Al-buraq wal-mi'raj Alat Fis-sanatil hadiyati asyarata Akramahullah bil-isra' wal-mi'raj Pada tahun ke-11 Allah memuliakan Nabi SAW Dengan Isra' dan Mi'raj Fal Isra huwa tawajjuh nabi sallallahu alaihi wasallam lailan min al masjidil haram ila masjid al Al Isra ialah perjalanan. Perjalanan dari mana Mekah ke Palestin, perjalanan darat. Al Uruj perjalanan Palestin menuju ke langit. Langit turun bawah itu dia panggil Uruj. Tawajjuh Nabi. Perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam dalam keadaan jaga dengan ruh dan jasad bukan mimpi dan lailan ini juz'an minal al-lail beberapa masa yang sedikit dari malam Nabi habiskan itu perjalanan Mekah ke Palestin <tuh> naik langit memakan masa yang sangat sekejap bukan semalaman penuh bukan satu malam dari maghrib sampai insya Allah uh, bukan dari insya sampai subuh bukan Laila ni mana juz'an min lail kalau kita tengok dalam tafsir subhanallazi asra bi 'abdihi lailan Maha suci Tuhan yang memperjalankan hambanya pada sebahagian malam waktu orang tidur waktu tahajud tu uh, mungkin makan masa sejam dua jam saja untuk Nabi habiskan perjalanan ini Mekah ke Palestin singgah di beberapa manazil tempat singgah. Manzil, manazil. Nabi singgah di Bait Laham tempat uh, Maria melahirkan Nabi Isa AS. Sebelum tu Nabi singgah di Taibah. Nabi tanya Jibril, apa ini Taibah? Nabi Jibril kata kamu akan hijrah ke sini. Hadhi Taibah wa ilaihal muhajirah. Ini Taibah tanah subur, banyak tumbuh pokok kurma dan kamu akan hijrah ke sini. Setiap tempat yang disinggah itu Nabi akan semayang dua rakaat, semayang sunat manzil. Sebab itu disyariatkan kita bila berhenti singgah di perhentian bagi yang rajin boleh buat semayang usolli sunat al manzil sahaja aku semayang sunat persinggahan perhentian. Nabi berhenti di Mesir di uh, Bukit Tursina. Nabi berhenti di di Madinah di Taibah. Berhenti lagi di Bukit Tursina. Berhenti lagi di Madian, kampung Nabi Shuaib. Dikatakan bapa mertua kepada Nabi Musa, Madian. Berhenti lagi di Beit Laham, Palestin. Tapi belum lagi Baik uh, bait apa ni Masjid aqsa Bait Laham ni tempat Maryam melahirkan Nabi Isa. Lepas tu baru sampai ke Masjid aqsa Pikir kita perlu memerlukan masa yang banyak. Memerlukan banyak hari perjalanan ni. Tapi Nabi P tu laylan. Sat je. Ada riwayat mengatakan Nabi balik. Tempat tidur Nabi tu masih panas-panas. Macam baru Nabi tinggalkan Orang pun tak sedap Nabi pisak sangat Bukan lepas insya api dekat kanak subuh balik Bukan tu lama banyak jam Ini orang panggil perjalanan yang berkat Masa yang singkat Tapi boleh buat banyak kerja Sehingga Salat dua rakat Sehingga salat dua rakat Sehingga salat Di Masjid Aqsa tu Sebelum Nabi Semayang Jadi Imam Nabi Nabi menyapa, menyantuni Nabi-Nabi yang ada, tegur siapa Lepas semayang, Nabi bagi tazkirah pula Lepas semayang, Nabi bagi tazkirah Kemudian Nabi keluar pintu malaikat menghidangkan susu dan arak Suruh Nabi pilih salah satu Nak susukan nak arak, Nabi pilih susu Susu itu fitrah Kemudian lepas pada tu, baru naik ke langit Tentu solat Nabi itu dengan penuh tamak ninah, dengan penuh khusyuk dalam masjid Nabi sembahyang. Nabi jadi imam kepada sekalian para anbiya dan mursalin. Jadi kalau fikir kita, <tuh, tuh, banyak jam kena guna. Sedangkan kata ulama, Nabi hanya menggunakan sekitar tuh, tuh. satu jam atau kurang dari satu jam. Itulah cerita berkat. Orang yang merasai keberkatan masa, keberkatan hidup, dia faham. Orang yang tak berkat, Allah bagi masa yang banyak, satu kerja apa pun tak boleh buat. Buang masa. Orang yang berkat, masa yang singkat, tapi dia boleh buat kerja macam-macam. Beres, selesai, banyak urusan. Masa sama saja, setiap orang 24 jam. Tapi orang yang berkat, dia menghargai masa. Allah berkati dalam masa yang pendek, boleh buat kerja macam-macam. Itu mana uh, barakah. Fil umur barokah di zaman keberkatan masa. Okey, ini Israq perjalanan malam secebis beberapa minit daripada malam dari Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa. Ada riwayat nabi kita nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidur di rumah sepupu nabi Ummu Hani binti abi talib Nabi tidur di situ kemudian malaikat mengambil Nabi daripada bumbung rumah. Rumah orang Arab ni bait Arabi terbuka. Uh, Ustaz Afif Ustaz Imran Barakallah fiik wa iyyakum Allah يعطيكم العافيه. Nabi diambil daripada rumah ummu Hanis itu satu pendapat, satu riwayat. Riwayat kedua dari masjid. Pasal Quran sebut dari masjid. Kemudian Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dia menggabungkan dua-dua tu. Dia kata Nabi tidur di rumah rumah ni. Kemudian Nabi, Mak ambil Nabi bawa. Tak bawa pergi berjalan tu. Eh. Bawa pergi masjid dulu. Ha, jadi betul lah. Hak di masjid pun betul. Eh. Dibaring Nabi. Dibelah dada Nabi. Dicuci hati Nabi sebelum diperjalankan mi'raj buruk pada asalnya buruk ni susah nabi nak mengendrainya buruk ni garang buruk buruk ni liak ganas nabi nak naik payah dia tak kenal nabi sehingga jibril alaihi salam meletak tangan atas belakang buruk atau di atas kepala buruk jibril kata wahai buruk beradablah dengan Nabi akhir zaman, Nabi terakhir, Nabi Muhammad. Tidak ada manusia yang lebih baik darinya. Inilah sebaik-baik makhluk Allah. Beradablah. Maka buruk pun baru kenal ini Nabi akhir zaman. Buruk malu sampai berpeluh-peluh. Ada riwayat dalam kitab Ash-Shifa. Karangan susunan Imam Al-Qadiyah. Qadiyah. Rahimahullah. Dan dalam kitab... Uh, Anwarul Bahiyah fi qissati Isra khairil bariyah yang disusun oleh Abu Ya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki disebut sebelum Nabi Muhammad naik buruk nabi-nabi lain besarlah pernah dah naik buruk antara nabi yang pernah naik buruk ni Nabi Ibrahim alaihi salam dia duduk Palestin dia naik buruk mai Mekah bila Allah izinkan dia ziarah anaknya Ismail dan isterinya Hajar yang dia tinggal di Mekah. Dari Palestin dia naik buruh mai ziarah isteri dan anak. Lepas tu dia balik-balik. Jadi buruk ini menjadi kenderaan beberapa orang Nabi. Dia duduk, bas, duduk biasa buat liak macam tu. Maka bila Nabi naik pun dia nak buat liak, dia tak kenal. Ini sebaik-baik makhluk Allah. Bila dia tahu dia malu Pecah peluh dia uh, Buruk Besar dia besar pada Kaldai Tapi kecil pada kuda uh, Besar sikit pada kaldai Tapi taklah sebesar kuda Kecil pada kuda Macam Birol lah Birol kan Yang dikacukkan Kaldai Kawin dengan kuda Dapat anak nama Birol Piramli kata Bagal Bodoh macam Bagal Kan Itu Birol Wal Birol Baik Allah Ta'ala sebut Masjid Al-Aqsa Masjid yang Aqsa ni mana abad Yang jauh Masjid Aqsa mana Masjid yang terjauh Paling jauh Masjid haram semua Orang tahu Bila Allah sebut Masjid Aqsa Tentu akan ada Masjid Akrab Adna Masjid dekat Jadi sahabat-sahabat pun Duduk tertunggu-tunggu Masjid haram satu lagi masjid yang paling jauh. Bila jauh tentu ada lawannya dekat. Mana masjid dekat? Rupa Rupanya Nabi ditakdirkan Allah satu hari nanti tinggal di Madinah. Masjid Nabawi itu dipanggil Masjid Adna, Masjid Aqrab, masjid yang paling dekat dengan rumah Nabi. Masjid di Palestin dipanggil Masjid Aqsa Abad, masjid yang paling jauh. Waktu tu belum ada lagi Masjid Putrajaya, belum ada lagi masjid Langkawi, belum ada lagi masjid Zahir Al Ustaz, belum ada lagi. Masjid Haram, masjid yang yang satu aqsa sangat jauh, tentu lawan dia ada masjid yang sangat dekat iaitu Masjid Nabawi di Madinah. Dekat dengan pintu rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah ditanya tentang pembinaan Masjidil Haram, yakni bina Kaabah. Bina Kaabah tu bina Masjid Haram lah. Berapa jarak masa antara pembinaan Masjidil Haram dengan Masjid Al-Aqsa? Nabi kata jaraknya 40 sanah, 40 tahun. Maksud 40 tahun itu, malaikat yang membina tapak asas Kaabah, malaikat bina, kemudian malaikat juga membina tapak Al-Aqsa. 40 tahun kemudian malaikat bina Al-Aqsa. Bukan maksudnya, bu salah faham yang berlaku, ini salah. Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail membina Masjidil Haram, membina Kaabah. 40 tahun kemudian, Nabi Daud dan anaknya Nabi Sulaiman membina Masjid Al-Aqsa. Itu tak betul, eh? Kalau kata Nabi Ibrahim bina Kaabah, Nabi Ibrahim dan anak Ismail... Sana pun Nabi Daud dengan anaknya Nabi Sulaiman. Uh, lepas siap Kaabah, 40 tahun lepas tu Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman pula bina Masjid Aqsa. Ini tak betul. Eh? Kerana jarak antara Nabi Daud dengan Nabi Ibrahim bukan 40 tahun, ribuan tahun lamanya. Ha, uh, jarak masa Nabi Daud dengan Nabi Ibrahim ni ribu tahun, bukan 40 tahun. Tengoklah Nabi Nabi Ibrahim bani Israel tu melalui Nabi Sa Nabi Ibrahim anaknya Ishak cucunya Yakub cicitnya Yusuf. Yusuf. Tu Yusuf tu di Mesir. Lepas tu panjang masa berapa kurun berapa ratus tahun baru sampai zaman Nabi Musa AS. Lepas Pastu Nabi Musa uh, membelah laut pergi duduk di Sinai. Nabi Musa dan Nabi Harun. Kemudian zaman Nabi Yusuf masuk ke Baitul Maqdis. Kemudian zaman Nabi Daud. Ha baru jumpa zaman Nabi Daud. Panjang masanya antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Daud. Ada orang kata Nabi Ibrahim bina Kaabah dengan anaknya Ismail 40 tahun kemudian Nabi Daud dan anaknya Sulaiman membina Masjid Al-Aqsa. Itu tak betul itu. Hadis betul 40 tahun tapi cara hurainya ialah malaikat membina Kaabah kemudian malaikat 40 tahun kemudian malaikat meletak batu asas Masjid Al-Aqsa. Begitu. Ataupun pendapat kedua Nabi Ibrahim membina Kaabah 40 tahun kemudian Nabi Ibrahim juga yang membina membina semula Masjid Al-Aqsa. Baik. Wal Mi'raj وصعوده صلى الله عليه وسلم إلى العالم العلوي وفيه فريضة الصلوات الخمس معراج إلى صلى الله عليه وسلم معراج تو تو معراج تو الله. يا ليف اسم الله. معراج إلى بجند صلى الله عليه وسلم دي Dalam peristiwa ini difardukan solat lima waktu. Saya solat lima puluh waktu. Nabi minta takhfif. Berkali-kali minta ringan. Allah ringankan tinggal lima. Bukan itu sahaja. Pada malam mi'raj ini juga. Allah Ta'ala memberi kepada Nabi dua ayat terakhir surah Al-Baqarah. Ini ayat istimewa Dua ayat terakhir surah Al-Baqarah bukan melalui perantaraan Jibril tapi Nabi direct terima daripada Allah. Terima langsung. Ayat yang selalu kita baca, amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun dan juga apa ni la yukallifullahu nafsan illa usaha ila akhiril ayat. Nabi kata siapa baca dua ayat ini amana rasul dan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha ini siapa baca sebelah malam kafatahu sudah cukup untuk dia rezeki dia cukup kalau dia tak bangkit tahajud pun cukup dah dikira pahala tahajud dicukupkan rezekinya dilindunginya daripada sihir macam-macam maksud kafatahu kelebihan membaca dua ayat khawatim suratil baqarah penutup surah Baqarah. Dan Nabi juga digelar pada malam itu sebagai Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Nabi juga digelar dengan gelaran Qaidul Ghurril Muhajjalin. Penghulu segelian Nabi dan Rasul. Ketua orang yang bermuka bercahaya bersinar kesan air wudu. Qaidul Ghurril Muhajjalin. وَفِي صَبِحَةِ لَيْلَةِ الْإِسْرَىٰ عَلَّمَهُ جِبْرِيلُ الصَّلَاةُ وَأَقَاطُهَا Pada waktu pagi, selepas malam Isra' itu, Jibril datang mengajarnya. ha, ni kita kena tahkik balik lah. Pengarang kata, pada waktu pagi, Jibril datang ajak solat. Sebenarnya tidak. Jibril ajak solat ni di waktu tengah hari. Iaitu solat zuhur. أَوَّلُ صَلَاةٍ زَهَرَتْ فِي الْإِسْلَامِ Solat zuhur. Solat pertama Jibril jadi imam Nabi jadi makmum Solat tu solat zuhur Bukan waktu pagi Kalau pagi solat subuh Eh tempat Jibril jadi imam tu Dekat dengan pintu Kaabah Tempat tu mozeknya berlainan daripada mozek tawaf tu. Mataf dipanggil Musalla Jibril. Dua hari Jibril mengajak Nabi waktu solat.

وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته